Murid, murid buka buku aktiviti muka surat 71. Okay, nampak gambar ini. Okay, dan cari ayat sungai itu belum tercemar. Okay, tuliskan nombor dalam bulatan ini. Sungai itu belum tercemar. Okay, this one, masukkan sampah ke dalam beg plastik. Masukkan sampah ke dalam beg plastik. Mereka mengutip tin kosong. Mereka mengutip tin kosong. Dan berkilat kerap berlaku di kawasan bandar. Banjir kilat kerap berlaku di kawasan bandar. Okay, dan gambar terakhir, jangan buang sisa makanan ke dalam longkang. Jangan buang sisa makanan ke dalam longkang.